Proses pasca banjir. Waktu musim banjir, Biro Kebajikan UMNO dah bermula seawal 18 hari bulan. 18 hari bulan 12 kita dah bermula. Sebab itu bila mana air peak, masa air tengah naik 23-24 malam tu, kita sememangnya dah ada di kawasan-kawasan bencana alam seperti Gua Musang, Manik Urai, Pengkalan Cepa dan sebagainya. Kita dah ada di kawasan-kawasan ni. Jadi kita dah waktu itu kita bantu hantar bekalan makanan arahan Yang Amat Perdana Menteri untuk kita pergi ke pusat-pusat pemindahan. Kita hantar tilam, bantal, makanan di pusat-pusat pemindahan untuk memberi keselesaan. Selepas itu, sekarang ni pasca banjir, kita akan bekalkan water pump jet. Kita akan bekalkan litigen dan pelbagai peralatan untuk pemuda dan pasukan NGO, belia, PLKN, MINDEF dan sebagainya untuk mereka cuci rumah. Kita sudah mula bekalkan. Dia yang kerajaan iaitu parti UMNO ni walk the talk. Yang janji yang Datuk Najib kata, gagasan satu Malaysia rakyat didahulukan, inilah dia buktinya. Kelantan bukan kita memerintah, tapi kita berada di negeri Kelantan sebelum banjir itu berlaku. Ini bukti nyata jelas UMNO tak main politik, UMNO tidak retorik. UMNO sentiasa membela rakyat di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak.